Just alone game. Apa dia? Dia pun apa tu? Bapak ke? Biasanya biasanya jadi GM. Lagi klasik. Calon GM lah. Semua GM. Trident dah team aku. Mission accomplished. Semua dah noob tanya. Okay. Headshot by semua tu GM tu. I loot my GM. I loot my GM. Grand kill. Headshot. Operation is a go. Grenade. Jam santam bunuh diri. Jam Trident menyerang. Boom, Jam Trident menewaskan seseorang. Okay. Jam Trident settle everyone. Tak ada hal baginya. Semua itu mudah. GM AK? Tak ada. GM semua hidup. GM Snow pun bunuh seorang. Tak ada dia. Apa tu? Mission accomplished. Trident power is there. Tolong lah. Oh, naik tali dia lah. Tolong lepas. Ada nada. Jangan pergi. Jangan blok. Abi dah lompat ke? Okay lah, Trident nak ambil lah semua tu. Return to base.
pedih bodoh. Gila Trident. Oh, dia lagu ke apa? Tak tahu. Kan empat. Yeay. Aku MVP, aku dapat ke? Apa dapat? Serius lah, Trident. Dia main seorang, bodoh. Serius ah? Eh, kita spin lah. Pantang dengan bounty bomb. Alah, weh sadar lah. Apa smoke aku guna? Smoke aku guna. Inilah, kapak ni apa benda. Kapak ni. Ha. Sik lah weapon ni. Motor 9. Berapa aku buang? Pace ada lagi di dalam ni. Kecil dulu shot. Motor 9 lagi. Com lah. Dah lupa apa kan. Entah lah. Yang ID duk je. Tak tim bodoh kan. Bodoh lah. Kalau nak main skenik ke? Kesian aku. Ingat nak kompi malam-malam eh. Dengan kesa semua. No cash, no win. Semua gila balik lah. Oh, dah habis ni. Okay, sniper. Tak lah. Sini lah. Jadi kena kick confirm. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak kick, tak kena kick. Okay, dia tak nak start. Babi. Wish. Okay, tak lah. Benang ke apa ni. Ecstasis. Ok lah. Lagi lah. Next episode kita main Ecstasis eh. Satu. Tunggu.
Dah 10 minit lho. Belum eh? Okay, tunggu. Okay, dah 10 minit. Okay, bye.